Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera What's up everybody Anda sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 Bersama dengan saya Akmal Nazri Apa khabar semua? Sehat? Alhamdulillah Ingat kita belum menang lagi Jadi sila Patuhi segala SOP. Sentiasa cuci tangan dengan kerap, sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak 1 meter. Baik, berita gembira untuk calon-calon SPM 2021 yang mengambil mata pelajaran fizik. Ha, kerana apa? Anda cukup bertuah. Kerana kita ada seorang guru yang cukup hebat datang daripada Tapah Perak. Ha, nak tahu siapakah guru ini? Jom kita tengok profil guru hari ini. has to start somewhere. From where? From this teacher, Cikgu Dizul. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, meriahnya hari ini. Hari ini kita belajar bahasa Inggeris, bukan? Campur-campur. Campur-campur. Okey, baik. Tadi saya ada uh, cakap kepada pelajar-pelajar di luar sana, Cikgu. Murid-murid kita yang mana anda cukup beruntung kerana Cikgu Dizul ini mempunyai pengalaman yang cukup lama untuk mengajar dalam mata pelajaran fizik. Cikgu, yeah. saya pasti hari ini kita nak tahu apa objektif pembelajarannya katanya kita nak belajar tekanan. Iya, yeah, <laughs> jangan stres jangan stres. Memang yeah, tekanan go. tapi Aha. jangan stres. Okey, okay. <laughs> hari ni hari ni okey kita nak tengok balik kita nak recap balik tajuk tekanan okay. bab kedua tingkatan lima Ah, apa-apa pun sebelum kita nak memberikan tekanan, <laughs> ah, ingat kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu, kita lakukan dulu sanitasi dengan Japan Masmi kuman boleh cikgu. Mm, Terbaik. Boleh. Jom kita ke sini cikgu. Okey, sila gunakan okay. terlebih dahulu cikgu. Okey. Okey, dan diikuti dengan saya. InsyaAllah kita doakan supaya Malaysia akan bebas daripada wabak COVID-19 cikgu. Eh. InsyaAllah. Okey, cikgu kita dah tahu. Dan juga kita tahu mata pelajaran kita nak belajar apa. Betul. Ini dia, pelajar-pelajar yang siapa kita akan bersama. Ini dia. Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat sejahtera. Assalamualaikum Wah Hebat-hebat Pelajar-pelajar kita ni Okey mereka ini semua Daripada datang sekolah Menengah Sains Tapah Perak Betul cikgu? Betul semua Okey ya. jadi tanpa Membuang masa ayo Kita nak perkenalkan Daripada Danish Ikram Sila perkenalkan Nama anda dan juga Cita-cita anda Silakan Okey baiklah Assalamualaikum Dan salam sejahtera Cikgu dan juga uh, Yang lain Okay, nama saya Muhammad Dini Shikram bin Abdul Aziz uh -huh. daripada Sekolah Menengah Sains Tapah, Sesta. Okay. Dan cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang jurutera elektrik insyaAllah. Amin, insyaAllah. Okey, seterusnya yang memakai cermin mata tu. Oh, ada dua orang memakai cermin mata. <laughs> yang berlatar belakang kan warna biru tu. Ya, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurul Aini mm -hmm. dari Sekolah Menengah Sains Tapah, Sestap. Okey. Cita, cita saya untuk menjadi seorang doktor. Amin, insya-Allah. Okey, seterusnya yang pakai cermin mata juga. <laughs> ah, siapa nama dia tu? Hai, salam sejahtera. Nama saya Nurdina Syazwani binti Syaiful Hisham mm -hmm. dari Sekolah Menengah Sains Tapah. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang pensyarah. Amin insyaallah. Okey, pelajar seterusnya yang tidak memakai ceri mata. Ada tiga bukan? Ah, yang perempuan itu. Siapa nama dia? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, nama saya Nur Fatin Humaira binti Azli. Mhm. Uh -huh. Ah, daripada sekolah menengah Sungai Tapah uh -huh. dan saya bercita-cita ingin menjadi seorang doktor pakar. Amin, Amin. insyaallah. Okey, seterusnya Asma'an, betul ke saya sebut? Betul ke? Okay. Okey. Uh... Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam. Nama saya Muhammad Asmaan, Muhammad Abdul Aziz dari Sekolah Menengah Sains Tapah ataupun lebih dikenali sebagai Sesta. Mm -hmm. Saya bercita-cita untuk menjadi Jurutera tek. Terbaiklah mm -hmm. Asmaan. Okey, terakhir sekali, siapa nama dia tu? Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Muhammad Adam Naim Berizlane dari Sekolah Menengah Sains Tapah. Uh, cita-cita saya dalam untuk menjadi seorang jurutera dekat pelantai minyak. Oh, terbaik cikgu. Okey, saya nak tanya kepada Danish Shikram ni. Danish, apa pandangan awak tentang subjek fizik ni? Adakah ianya mudah ataupun sukar bagi awak? Okey, uh, Bismillahirrahmanirrahim. Okey, pada pendapat saya fizik ni, uh, dia berada di paras tengah-tengah lah. Terang okay. Susah sangat, tak, tak senang sangat. Hmm, itu dia. Dia di tengah-tengah, cikgu. InsyaAllah kalau kita sering melakukan ulang kaji, semuanya akan menjadi mudah. Okey, seterusnya ada seorang pelajar perempuan yang ingin memberikan pendapat beliau mengenai subjek itu. Siapa namanya tadi? Nurul Aini. Ha, Nurul Aini. Okey, bagi saya fizik ni, mm -hmm. dia amatlah menarik sebab Uh, kita belajar tentang sebab berlakunya sesuatu kejadian dekat okay. alam ni. Betul. Uh. Itu saja? <laughs> yeah. Short and sweet, ya? Yeah? Okay, Okey, terima kasih. Macam Adam Naim pula, apa pandangan awak mengenai subjek fizik ini? Okey, pada pandangan saya, fizik ni umpama magic. Sebab apa? Sebab magic tu kita nak rungkai. Mm -hmm. sebalik mata. Oh. So, fizik oh. ni dia menerangkan apa yang jadi dekat sesuatu perkara. Peristiwa. Oh. Wah, wow, itu dia merungkai segala magic yang ada di dunia ini. Misteri, misteri. Misteri awak ni. <laughs> Okey, terima kasih. Jadi, uh, Cikgu Dizul, ya, uh, ya. mungkin sekali lagi Cikgu boleh uh, menerangkan kepada kami semua yang mengambil uh, mata pelajaran fizik ini, objektif pembelajaran kita hari ini, Cikgu. Okey, baik. Uh, dalam tajuk kedua, Fizik hmm. sekatan Lima ni, bab tekanan, kita ada enam subtopik. Okey, okey. Jadi kita pecahkan Siri 1 dan uh -huh. Siri 2 Siri 1 ini kita nak fokus Tiga yang pertama uh -huh. Iaitu tekanan cecair Dan kedua dan yang ketiga uh -huh. Nanti kita akan tunjukkan Slide-slide uh, Dan kita nak fokus recap sikit je sebenarnya uh -huh. Sebab kita nak fokus kepada Banyak latihan Soalan-soalan contoh Baik Ah, Itu dia semuanya Sekejap lagi lah cikgu Yes sebentar sekejap lagi Okey Jadi kepada calon-calon SPM 2021 Yang mengambil subjek fizik ini Kita nak berhenti rehat dulu Selepas ini kita akan mulakan pembelajaran kita dalam sukses SPM 2021 Masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri bagi mata pelajaran fizik, bersama juga dengan Cikgu Dizul kita yang cukup hebat dan sudah bersedia nampaknya di sana. Jadi Cikgu dah bersedia, insya Allah kita bersedia. Baik dan saya pasti murid-murid dan juga pelajar-pelajar di rumah pun dah bersedia. Jadi tunggu apa lagi? Kita mulakan subjek fizik kita dengan subtopiknya tekanan. Cikgu, Bismillahirrahmanirrahim. Silakan Cikgu Dizul. Terima kasih kepada pengurusi kita wow. hari ini. Ah, Pengurusimu pengerusi majlis kita hari ini. Wow. Okay, so hari ini tajuk kita adalah tekanan Siri satu. Tekanan Siri satu. Dalam tajuk ni, dalam tajuk tekanan ni mm -hmm. kita ada enam tekanan cecair, tekanan atmosfera, tekanan gas sampailah prinsip bernoulli. Okay. Tetapi for today we are going to focus ini je. Mm -hmm. Ah, tekanan cecair, tekanan atmosfera, tekanan gas. Okay. Permainan dia mudah. Kita mm -hmm. akan recap tiga subtopik ni, kemudian kita buat soalan-soalan. Kita lihat adakah kita dapat memahami lagi tajuk-tajuk ni. Okey. Okay. So, uh, kita pergi yang pertama, tekanan di dalam cecair. Baik. Uh, instead of saya yang ceritakan benda ni, okay. why not kita bagi peluang kat murid-murid? Boleh? Uh, okay. Ah, okey. Any volunteer? Siapa ah, tu? Saya, cikgu. Ah, uh, okey, Asmaan, silakan Asmaan. Dalam bahagian tekanan cecair ini, paling penting kita kena tahu formula sebab formula ni kita digunakan untuk cari tekanan cecair iaitu uh -huh. HROG dan uh, formula ni dipengaruhi oleh faktor iaitu dua faktor utama iaitu kedalaman cecair dan ketupatan cecair contohnya bila kedalaman cecair itu meningkat, tekanan cecair itu juga meningkat pada semasa yang sama, kalau ketupatan cecair itu meningkat, tekanan cecair itu juga meningkat Ah. Okey, so asmaan bagi tahu tadi, kita ada formula. Formula ni penting, kita akan guna banyak kali. Mm -hmm. Ya dan dalam formula ni kita ada dua faktor yang menentukan tekanan di dalam cecair tersebut. Baik. Ah ha, iaitu kedalaman cecair iaitu h, mm -hmm. okay, dan juga ketumpatan cecair ataupun kita sebut rho. Ah, ha, okey. Ada lagi tak tak tambah? Saya Cik Tambah. Siapa tu? Ah, okey, silakan. Okey, uh, selain daripada kita kena faham pasal dia punya formula, kita pun kena tahu juga uh, apa aplikasi yang selalu ada kaitan dengan tekanan ni. So, di sini saya akan terangkan empat. Yang pertama, yang kita boleh tahu ialah kedudukan uh, tangki air. Jadi kebiasaannya tangki air ni akan diletakkan di paras yang tinggi hmm. supaya air dapat turun dengan tekanan yang kuat. Itu yang pertama. Yang kedua, Uh, ialah cecair intravena yang selalu kita nampak di uh, kawasan hospital selalunya lah dia pun akan letakkan di kawasan yang tinggi supaya tekanan air itu dapat turun dengan cepat yang ketiga uh, ialah empangan dan akhir sekali ialah penggunaan sifon yang selalu kita guna untuk kita basuh akuarium ah terima kasih Okay terima kasih kepada murid-murid yang secara cepatnya dah recap tajuk 2.0 one tekanan dalam cecair. Okey, sekarang kita tengok tekanan yang kedua. Ah ha, banyak tekanan hari ini. Tekanan yang kedua kita ada tekanan atmosfera. Okey, sama macam 2.1 tadi. Ada tak student yang volunteer nak recap tajuk ni? Uh, saya ego. Okey, try, try, try. Okey, tekanan atmosfera ni ialah tekanan yang disebabkan oleh berat lapisan udara yang bertindak ke atas permukaan bumi. Maksudnya kat sini, dekat sekitar kita ni akan ada molekul udara, right? So molekul udara tu akan mempunyai jisim. So disebabkan jisim molekul tu, dia akan menyebabkan tekanan atmosfera. Okay. Mm -hmm. Berat okay. udara tadi eh. Haa ha, udara. Okay. Okay, kemudian kita ada tiga jenis alat untuk kira tekanan atmosfera. Yang pertama, barometer mercury, barometer aneroid dan barometer 14. Okay. Ketiga-tiga alat ni dia ada function dan kelebihan dan kekurangan masing-masing. Ah, okey so kita ah. ada tiga alat lah untuk mengukur tekanan atmosfera eh. Ah. Ah, okey bagus bagus. Ah, ada lagi nak tambah? Siapa-siapa? Ah. Saya cikgu. Okey, cuba cuba. Ya, saya nak sentuh sedikit berkenaan dengan Kirstein ah, uh, pada uh, bagi tekanan atmosfera pada dua situasi yang berbeza. Di situasi yang pertama ah, uh, pada altitude yang tinggi Okay. Ataupun kita boleh kata altitude itu sebagai ketinggian. So, sebagai contoh, kalau kita mendaki gunung dan pada satu tahap kita akan sampai uh, pada puncak gunung. So, mm -hmm. itu bermaksud uh, altitude ataupun uh, ketinggian adalah semakin bertambah. So, apakah yang akan berlaku kepada tekanan atmosfera pada uh, puncak yang tinggi bila mana altitude itu tinggi, tekanan atmosfera akan uh, berkurang tekanan atmosfera akan berkurang dan uh, pada masa yang sama peratus uh, oksigen dalam udara juga berkurang menyebabkan uh, kebiasaannya kalau pendaki gunung ni sampai uh, di bahagian atas puncak gunung dia akan memerlukan uh, kadar pernafasan dia akan menjadi semakin tinggi disebabkan oksigen yang berkurang jadi dia perlu uh, tarik nafas bernafas dengan lebih banyak supaya mendapat oksigen yang mencukupi. Hmm. Okay, untuk uh, Ya okay, untuk situasi yang kedua bila mana pada aras kedalaman laut uh, yang semakin uh, bertambah ataupun kita mudah fahamnya adalah semakin dalam lah bila kita masuk laut tu semakin dalam uh -huh. dia punya uh, tekanan atmosfera pada uh, tekanan atmosfera akan menjadi uh, semakin tinggi apabila kedalaman bertambah. So sebagai contoh kalau selalunya orang uh, konsep yang kita boleh kaitkan adalah kapal selam. Kapal selam ni dia aa, direka aa, dengan ciri-ciri yang tertentu dengan mengambil kira faktor-faktor tekanan tadi yang bila mana aa, kedalaman bila dia menyelam makin dalam semakin bertambah tekanan yang terasa ada yang tinggi jadi ada satu ciri-ciri khas yang direka pada aa, kapal selam iaitu badan dia sendiri dia perbuat daripada keluli ataupun titanium. Uh, yang dapat uh, mengelakkan uh, daripada tekanan yang tinggi tadi bila kapal selam tu dia menyelam ke dalam uh, laut. Okay, hmm. Itu saja. Okey. Okey, terima kasih uh, Adam dan juga uh, Dina. Dina. Dina Okey. Uh, satu lagi kalau kita perasan dalam tekanan atmosfera ni kita ada pelbagai unit. Okay. Untuk mengukur tekanan ada yang pascal. Okey, ada juga yang uh, kita sebut milimeter mercury, millimeter mercury. Okay dan juga meter air dan satu lagi milibar. Untuk a titik 5 ni kita akan fokus banyak kepada tiga inilah. Ah ha, tiga ini. Tiga ini. Milibar ni ada juga tapi kebanyakan soalan akan menggunakan tiga unit ini. Okey. Ah. Mm -hmm. uh, alright. Untuk 2.3 kita teruskan kepada 2.3 tekanan gas. Okey. Dalam tekanan gas ni, dalam tajuk 2.3 ini, kita akan ada alat-alat yang boleh kita kira tekanan gas tu sendiri. Ah, ha, contoh kat sini kita ada manometer, manometer air bila kita guna air dan mm -hmm. juga manometer mercury mana, bila mana kita masukkan mercury. Ha, perbezaan ketinggian ini kita boleh gunakan untuk mengira ke tekanan yang wujud di dalam ni. Contoh kat sini ada gas. Okay. Dalam bekas ni ada gas. Gas ni mempunyai tekanan dia sendiri. Mm -hmm. Gas ini dah gas termampat. Bila kita sambung kepada manometer ini, gas tu akan menolak air ni ataupun menolak mercury ni dan juga menolak gas kalau perasaan kat sini permukaan dia terbuka dia menggunakan dia bukan menggunakan dia dia ada tekanan atmosfera yang, yang menekan kat situ so oh. kita boleh kira dengan mengira ketinggian turus ni mhm mm ha okey itu dalam tekanan gas kita dah recap kemudian uh, untuk yang soalan yang pertama kita terus ke soalan Okey, kita dah habis dah 2.1, 2.2, 2.3. Mm -hmm. Sekarang kita nak tengok soalan. Okey, ini soalan simple je. Soalan objektif je. Okey. Kenyataan yang manakah benar mengenai tekanan yang dikenakan oleh gas karbon dioksida? Mm -hmm. Kita tengok gambar rajah ni, kita ada gas karbon dioksida. Tadi kita tengok gambar manometer kan? Okey, gambar manometer. Mm -hmm. Okey, dan kita ada mercury dalam ni. Okey. Soalan dia, dia tanya yang manakah benar? agak-agak kan uh, yang mana jawapan dia? Ada tak volunteer kat sini? Hmm. Cikgu okay, nak jawab? Okey, cuba, cuba. Siapa tu? Boleh okay. angkat tangan? Ah, uh, Fatin. Ah, Fatin. Silakan Fatin. Okey, uh, macam yang cikgu terangkan tadi, uh, dekat gambar rajah soalan tu dia bagi tahu dah. Uh, yang ada satu kotak tu dia ada karbon dioksida. Okay. Jadi, Uh, karbon dioksida tu dah dimampatkan jadi di situ akan ada tekanan. Uh -huh. Jadi tekanan tu dia akan menolak mercury tu. Lepas tu kalau perhatikan dekat dekat gambar rajang ke atas tu dia punya terus tu tak tertutup. So dia ada tekanan atmosfera juga. Uh -huh. Disebabkan tu uh, saya rasa jawapan dia ialah C. Ya, hmm. betul. Betul cikgu eh? Ya, betul. Uang. Dia rasa pun betul tau cikgu. Dia rasa ya. Okey. Okay. Kalau kita lihat kat sini dia menolak dan naik ke atas sebelah Aha. sini. So, memang jawapan dia melebihi 5 cm sebab ketinggian dia 5 cm betul. tambah dengan tekanan atmosfera. atmosfera. Okey. So, kita tengok soalan yang kedua. Okey. Okey. Mari. So, dalam soalan yang kedua ni kita ada buih yang sedang naik ke atas. Mm -hmm. Daripada permukaan daripada lantai lah, lantai. Okey, naik ke atas permukaan dan saiz dia semakin bertambah. Mm -hmm. So soalan dia tanya, kenapa saiz buih bertambah apabila mendekati permukaan air? Ah. Ah, so volunteer please. Saya, cikgu. Siapa tu? Oh, Dina. Siapa Dina? Okey, okay, Dina silakan. Okey, uh, kalau uh, soalan tanya Mengapakah uh, saiz buih bertambah apabila mendekati permukaan air? Mm -hmm. So, pada uh, bahagian uh, dasar tu tekanan dia adalah tinggi mm -hmm. So, bila semakin saiz uh, buih tu dia semakin mendekati permukaan air Tekanan mm -hmm. uh, air pada buih itu berkurang So, jawapan dia adalah C Tekanan air pada buih berkurangan mm -hmm. Okey, okay. pilihan Dina adalah C dan jawapan itu sebenarnya betul lah. Mm -hmm. Sebab apa? Bila dia semakin naik ke atas, berat air yang menekan menekan uh, buih ini semakin berkurang. Betul. Okey. Terima kasih Dina. Okey, kita teruskan ke soalan yang seterusnya. Uh, gambar aquarium. So, ada rajah tiga ni. Menunjukkan seekor ikan berada pada kedalaman 1.5 meter. So, tips dia bila kita jumpa soalan, mm -hmm. dapat saja info, kita highlightkan atau bulatkan atau keluarkan. Ha, ah, okay. Dari, di dalam sebuah aquarium. Ketumpatan air aquarium. So, diberi juga ketumpatan dekat sini. Dan tekanan atmosfera ialah 100 kilo pascal. So, dia ada dua, tiga information dia bagi kat situ. Dan juga dia kata pecutan graviti. Ini general knowledge. Okay. Semua student patut tahulah 9.81 meter per saat per saat adalah pecutan graviti. Soalan dia, berapakah tekanan yang dialami oleh ikan disebabkan oleh air? Air sahaja ya, okay. di sekelilingnya. Okey, soalan kedua dia kata hitungkan tekanan sebenar. Ini sebenar pula, tadi dah tekanan tapi tak sebenar lagi. <laughs> <laughs> Okey. So yang ni, yang kedua dia nak tekanan yang sebenar. Okey. So saya nak cari siapa volunteer untuk soalan tiga Ada tak? Saya ke? Okay, Asmaan. Okay, try Asmaan. Okay, uh, daripada kita baca dia soalan tadi, daripada atas sampai bawah, kita dah keluarkan maklumat kedalaman 1.5 meter, uh, ketupatan air ialah 1.050 kilo ni, dan uh, tekanan atmosfera ialah 100 kilopascal. Jadi uh, soalan A eh, dia tanya berapakah tekanan yang dialami oleh ikan itu disebabkan oleh air di sekelilingnya. Mm -hmm. Jadi kita dah bulatkan air. Maksudnya air ni ialah cecair. So kita dah recap tadi tekanan cecair kita akan menggunakan formula h rho g. Tekanan okay, air h rho g. -G. Okey. So h kita dapat ialah 1.5. Okay h 1.5. Uh, ki 9.81 okey 9.81 dan, dan juga Air ialah 1050 1050 so jadi kita just plug in Bila information jat... tadi dalam formula lah kan kalkulator mm ha -hmm. uh, dalam okay, formula kita tekan calculator kita dapat berapa sepatutnya kita akan dapat 1500 uh, 1000 1000 1000 tepat uh, sorry 5 kan uh, 15450.8 oh. sabar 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 okey okey faham-faham berapa okay. tadi 15450 450 450 ha uh, 450 aha 0.8 pascal okay. 0.8 pascal Okey. So kita boleh convert kepada cara mudah nak baca uh -huh. 15.45 Kilopascal hmm. Ah, tu cara mudah. Okey, sebelum kita break, kita ada satu lagi soalan last. Okey, tekanan sebenar. Tekanan sebenar ni, tadi tekanan biasa kan. Tekanan But... sebenar ni kita kena tambah sebab dekat atas ni ada apa? Udara. Ah, ada udara dan juga bila ada udara kita ada tekanan atmos ferra. Okey. Okay. Tekanan atmosfera diberikan tadi berapa? Untuk soalan B. 100 kPa. So uh -huh. jadi kita just ambil saja. Tekanan sebenar sama dengan tekanan dalam air tambah tekanan atmosfera. Uh -huh. So kita ambil 15.45 sebab kilo Pascal ini pun kilo Pascal dah mudah kerja kita. Tambah 100. So kita akan dapat 115 115 bukan 151 ya. 115.45 kilopascal. Ah. ah, settle. So, kita tengok soalan yang keempat. Okey. Tengok dulu, tapi kita akan jawab selepas ini. Oh, dia ke mana cikgu sebenarnya Aha. ni? <laughs> Okey, dalam soalan ni kita ada manometer juga, Aha. ada air dekat sini dan sebelah satu lagi kita ada minyak zaitun. Dan okay. panjang dia berbeza. Ha, dan kita nak kira ketumpatan minyak zaitun ni. Ha, berapa Tampu. tu? Ah, okey. Uh, okay, oh, ah, okey oh, apa okay, okay, ah, tidak ah. je kau. Okey. Oh, baik. Jadi, murid-murid, uh, kita nak bertindak dulu. Selepas ini kita akan ni carikan hitungkan ketumpatan minyak zaitun itu. Nak tahu berapa? Kita bertindak dulu selepas ini sukses SPM 20 21. Masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 tadi Sebelum kita berhenti rehat Cikgu ada bertanyakan kepada murid-murid semua Berapakah ketumpatan minyak Zaitun itu? Cikgu Dizul yeah. Saya kira-kira cikgu kan Pakai formula yang cikgu bagi Saya tak jumpa cikgu dia. <laughs> saya rasa mungkin ada salah perkiraan di situ cikgu okay, Mungkin jom. cikgu boleh tunjukkan kepada kami Macam mana jalan kira dia Okey jom kita kita study balik soalan ni dia baik. kata rajah 4 menunjukkan sebatang tip u diisi dengan air dan zaitun so ha. ada dua substance kat sini kemudian dikata ketumpatan air ialah 1000 okey menggunakan information yang ada kita diminta untuk hitungkan ketumpatan minyak zaitun baik so saya ingin menjemput volunteer ada hmm. tak sini volunteer Ha, uh, izinkan saya cikgu. Ya, yeah, Daniel. Yeah. Silakan, Danish Ikram. Ah. Eh, Daniel pula. Danish. Danish. Okey, baiklah. Untuk soalan yang keempat ini, kita tahu ada dua cecair yang berbeza iaitu air dan juga minyak zaitun. Okey. Jadi, uh, saya akan buat saris seterus di bawah paras air dan berentasi kedua-dua belah kiri dan kanan. Mm -hmm. Okey. Dan saya tandakan titik di dua-dua belah kiri dan juga kanan. Okey, kedua-dua belah ni dia akan mempunyai tekanan yang sama. Okey dan kita boleh labelkan bagi A ialah A okay, dan bagi minyak satu ialah B. Uh -huh. Okey. Kesimpulan dekat sini tekanan bagi air dekat titik tu dan tekanan bagi minyak zaitun dekat titik B pula adalah sama. Jadi kita boleh assume uh, PA pressure di A bersama dengan pressure di B. Mhm. Uh -huh. Okey so, okay, so PA sama dengan PB eh? Yes. Okey. Okey, seterusnya kita tahu formula tekanan ialah H rho G. Okay, jadi H A rho A G, okey, mm -hmm. bersamaan dengan H B rho G A eh, rho B, sorry, mm -hmm. dan jarakkan dengan G. Okey. Okey, seterusnya kita tahu uh, nilai G bagi uh, kedua-dua belah adalah sama sebab kedua-duanya ialah kejutan graviti. Jadi, so kita boleh potonglah Okey, lepas tu kita just plug in je information yang dibagi di dalam soalan. Okey, bagi ketinggian air tadi ialah 15 cm. Okey, okay, 15 cm. Okey. Didarabkan dengan 1000 iaitu ketupatan air. Okey. Okay, bersamaan dengan ketinggian minyak zaitun pula berapa? 16.5 cm. 16.5 cm. Yeah. Mm -hmm. Dan ketupatan minyak zaitun telah kita nak cari, Robi. Okey. Jadi... Seterusnya kita gunakan basic algebra kita. Kita pindahkan. So kita akan dapat 15,000 bahagi. Bahagikan 16. dengan 16.5. So mi Jadi, density minyak zaitun kita? Uh -huh. Plus 909.1 kilogram meter kuasa negatif 3. 909. Jadi ingat, 909? 909.1. 909. 0.1. Okay. Density unit Kilog dia? Unit? Kilogram meter. Ya. Okay. Okey. Unit tu penting. Unit penting betul. <laughs> unit tu penting. Betul Danish, unit tu apa? <laughs> penting. <laughs> Okey, okay, terima kasih Danish. Kita move on to next question. Terima, terima kasih terima Danish. Kasi, Danish. Alright. Uh, soalan yang kelima. Hmm. Okay. soalan ni dia tak ada gambar rajah. Betul. Jadi student kena prepare diri dia untuk mula imagine hmm. things that don't have here. It okay. has to start from somewhere. Yap. Oh, <laughs> macam kena cikgu. <laughs> okay. Bacaan tekanan darah seorang pesakit ialah 160 per 100. Okay. Okay, sebenarnya bacaan ni adalah dalam unit bukan pascal. Tetapi, mili... Nampak tak tulisan saya warna warna hitam? Uh, nampak cikgu. Nampak eh? Okay, okay. nampak. So, milimeter mercury. Aha. Ha Ah, bukan Hmm... judge. Hmm. Ha, sebutan ni bukan hmm, judge, betul. Ah ha, tapi millimeter mercury. Okey, millimeter mercury. So selain tu kita juga ada maklumat ah uh, density, okey, density. Okey. Okey, dan juga pecutan graviti lah. Baik. So Berapakah tekanan 100 millimeter mercury dalam unit, unit. pascal? So soalan ni sebenarnya soalan straightforward saja. Okey, daripada meter a uh, milimeter mercury tukar unit kepada pascal, pascal. nak tukar unit je okey untuk itu saya nak volunteer lain pula hmm. ada nak cuba cikgu biar saya cuba oh okey siapa Nura, tu nuraini ha. okey nuraini silakan okey a uh, first kali kita kan tahu uh, formula untuk tekanan ialah p h Rho g betul Kekat sini yang roh dia density dah bagi dah 1.36 darab 10 kuasa 4 dan mm -hmm. G pun of course lah kita tahu 9.81 meter per second square mm -hmm. and then H dia, H dia kat mana? ok H dia sebenarnya ialah tekanan darah tu oh. kan 160 tu kan? ok, okay. 160 tu milimeter kita kena tukar kepada meter Oh. jadi kena bahagi dengan 1000 lah So Uh, dia punya ketinggian dia akan jadi 0.16 meter. Okey, so kita tukarkan okay. 160 mm kepada meter jadi 0.16 meter lah kan? Hmm. Okey, so kemudian next step. Okey, okay, lepas tu kita masukkan info yang kita dapat ke dalam formula. Formula dia ialah P sama dengan H rho G. Okey, cikgu nampak dah flow dia. So kita masukkan density. Density berapa? Density, density 1.36. 1.36. Okay, darab 10 to the power of 4. Mm -hmm. Then darab kita punya graviti. So, 98. kita lepas. just tekan ke keleta. Gunakan jin kita. Ini jin kita. Kalau siapa tak ada ke keleta, nak masuk SPM, satu case lah. <laughs> naya, naya. Betul, cikgu. Ha, ah, Okey, okay, so. Kita tekan-tekan berapa dapat. Sepatutnya dapat berapa? Um, Okey, jawapan dia 2.13. 2.13. Darab, darab 10 kuasa 4 Unit Darab 10 jangan lupa. kuasa 4 Unit unit pascal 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 okey kita dah tukar kepada unit pascal okey terima kasih kepada nurul aini so hmm. kita bergerak ke soalan yang keenam okey okey dalam soalan ini pun sama kita tak ada gambar rajah hmm. jadi kita kena bayangkan hmm. Ah, okey tekanan maksimum yang boleh ditahan oleh sebuah tembok di tepi laut ialah 3.6 darab 10 kuasa 5 hmm, pascal. So, saya tukar warna kuning senang eh. Uh -uh. Okey. So itu information yang telah diberi yang telah diberi oleh soalan. Okay. Kemudian kita juga ada ketumpatan air H2O ni air eh. Betul. Okey. So 1, point, 1. darab 10 kuasa 3 dan juga pecutan graviti 9.81. Uh -huh. Soalan ni mudah. Tak adalah mudah. Kita kena faham <laughs> dulu baru boleh kata mudah. Berapakah tekanan maksimum dalam unit meter? H2O air. Ha. So basically kita nak tukar PA kepada oh. turun ke bawah. Okey, ha, okay, macam tu. Nak tukar kepada meter air. Tadi kita tukar daripada Millimeter mercury kepada pascal. Betul. Sekarang pascal nak tukar kepada air. meter air. So ada volunteer tak kat sini? Ya. Yeah. Kalau tak ada saya boleh saya nak buat ni. <laughs> ha. Ada <Adakah>? ke? <laughs> Tolonglah ada. Ah, <laughs> ha, okay. saya ke. Silakan. Okey Adam, okey Adam, silakan Adam. Macam mana Adam kita nak selesaikan masalah ini? Soalan Okey, disebabkan. Adam, sebab apa Ken... Adam? Adam minta Soalan maaf. Soalan ini tak ada. Eh. gam. Ha. Huh. Okey, mungkin uh, line kurang baik, cikgu. Ah, ha, okey. Uh, okay. Okay. Kalau kita minta pelajar lain boleh ke, cikgu? Pelajar lain ada yang nak membantu? Ha. Uh. Adam stuck kat situ. Ya. Yeah. Cikgu saya cuba. Siapa? Ah, Nurul Aini. Okey. Okey. Mungkin Adam kita akan minta dia sekali lagi selepas ini cikgu eh. Untuk soalan lain. Boleh Adam? Adam jangan eh? berduka cita Adam. Okey. Sabar Adam. Silakan Aini. Okey. Kat situ dia ada bagi Pascal. Okey. Okay. Eh, soalan sebelum ni dia tak bagikan Pascal dia. Okey. Okay. okay. Hmm. Ni pun kita still guna formula P sama dengan uh, H Rho G. Okey. Hmm. Okey. Okay. Kat sini. Ah uh, dia dah bagi roh dia iaitu ketumpatan air. Mm -hmm. Dia bagi G dia dah 9.81. Okey. Jadi yang dia minta tu ialah ketinggian dia, H dia. Oh okey, kita nak cari H sajalah sebenarnya kan. Ha. Hmm. Okey. Okay. Jadi macam mana kita nak buat tu? Ah. Uh, okey, maksudnya yang kita punya information tadi tu kita masukkan je dalam formula tu. Okey, so yang Pascal tu ha. Uh. Ketumpatan dia uh, Pascal ya pressure sama dengan 3.6 darat 10 kuasa 5. Ha, hmm, Pascal. Sama dengan H yang kita nak cari. Okey. Darat ketumpatan dia adalah 1. Ketumpatan air lah sebab kita nak cari ketinggian meter air kan. Betul. So, air 1 darab 10 kuasa 3 darab 9.81. So, Aha. kita susun balik H sama dengan 3.6 times 10 to the power of 5 over 1 times 10 to the power of 3 into okay. 9.81. So, kalau Nurul air ni tekan kalkulator dapat berapa? Ha. Cikgu nak tekan tapi macam jauh kan? Ha. <laughs> ha. Berapa air Jaya, cikgu. Boleh. Okay. Kita nak cari uh, tekanan maksimum hmm. cikgu kan? Adam nak masih lagi di talian ke? Adam ada cikgu. Ha, masih lagi tersenyum di situ. <laughs> <laughs> Okey Adam, berapa jawapannya Adam? Ha. Siapa dah dapat? Kita bantu Nurul Aini. Ha, siapa dah dapat? Mungkin boleh angkat tangan. Uh, jawapan dia 36.7 meter. 36.7 36. hmm. so, meter. So, inilah daripada Pascal tadi, kita tukar kepada meter H2O tu, yeah. kita dapat jawapan dia 36.7 meter H2O. Mm -hmm. Terima kasih Adam dan juga Nurul Aini Ya yeah. Okey okay. Cikgu saya dapat jawapan uh, Sama lah cikgu Jawapan Alhamdulillah yes. Betul ha? Dengan okay. formula yang cikgu bagi InsyaAllah kita boleh dapat cikgu kan ha, InsyaAllah Ya yeah. so, Okey Penggunaan formula yang basic tadi P sama dengan H Rho dan G G ah. Okey So okay. kita move on Next soalan boleh? Boleh cikgu okay. So soalan yang ketujuh Pun sama tak ada gambar rajah Kita kena bayangkan Ha, berapakah tekanan sebenar? Okey, keyword dia kat sini tekanan sebenar. sebenar. Maksud kata, kita kena kira tekanan atmosfera sekali. Ya. Ah, ha, okey. Pada kedalaman Seratu. so ini H kita. Mana ha. cikgu? Oh, kedalaman tu. Ah, ha, kedalaman okay. 125 meter di sebuah empangan. Oh. Nyatakan jawapan anda dalam unit meter air. Okey. So basically kita nak tukar kepada Air, mm -hmm. uh, kedalaman dah ada ni. Kita nak tukar pascal kepada militer air juga. Okey. Penggunaan unit-unit uh, yang berbeza. Mm -hmm. Okey. Uh, volunteer, ada tak? Saya cikgu. Fatin hmm. eh? Fatin. Okay. Silakan Fatin. Fatin, silakan, silakan Fatin. Fatin. Ya. Okay uh, so kalau kita masuk soalan tadi mm -hmm. sebenarnya dia ada dia suruh kita buat dua benda yang pertama dia suruh kita cari jawapan dalam meter air dan yang kedua dia suruh kita cari jawapan dalam pascal. Okay. okay jadi kita step pertama kita cari dulu dalam meter air. Mm -hmm. Jadi soalan dah bagi ketinggian bersamaan dengan seratus dua puluh lima meter. Betul. Okay jadi kat situ ketinggian tu sebenarnya dia pun merujuk kepada. Uh, meter air sebenarnya jadi ah. 125 meter air okay. akan ditambahkan dengan uh, tekanan atmosfera yang telah diberikan dalam soalai iaitu a lah. uh, 10.3 meter air so tekanan sebenar p berapa tadi 10 10.3 meter air okey tambah 10.3 meter air, air. okey so, kita dapat total berapa Um, 135.3 meter air. Okay, 0.3 meter air. air. So, ini dalam unit uh -huh. meter air. Sekarang, ha -ha. kita nak tukar ini kepada Pascal. Paskal. So, cara hmm. nak tukar dia macam mana? Okay, jadi kalau kita nak tukar, kita kena tahu formula dia. So, formula okay. yang basic ialah P sama dengan H rho G. Hmm. H jadi, rho G, okay. Kita just masukkan dia dalam formula. Case tu kita ambil balik jawapan yang before ni iaitu 135.3 okey darab dengan 1000 1000 adalah density air okey ha, ha ha density dan darab 9.81 9.81 kalau kita tekan ke calculator kita ah uh, jawapan dia panjang ah um, uh, jawapan dia uh. 1327 1327 Haa ah, kejap kejap, awak bagi nombor telefon awak ke tu? Sekejap, satu-satu eh. Sekejap, satu. satu, eh? <laughs> Sekejap. satu Sat, tiga, dua. Satu, tiga, dua. Tujuh, dua. Tujuh, okay. dua. Sembilan, tiga. Okey. Sembilan, tiga. Okey. Ah. Pascal. Ha? Pascal. Ah, okay. And then kita pendekkan kepada? Haa satu poin tiga, tiga. Okey. Darab sepuluh kuasa enam. Ah. Haa. Kilo. Tak, Pasca. tak ada. Pascal je. Pascal? okay. Pascal. Okey. So, ini jawapan dia dalam bentuk Pascal. Menepati kehendak soalan lah dalam mm -hmm. Pascal. So, simple kan sebenarnya? Mm -hmm. Kita tahu formula dia, kita faham situasi dia. Kehendak soalan itu kehendak dia nak soalan. apa? Sebenarnya fizik uh -huh. itu. Kita nak explain sesuatu. Yeah. Sama ada di angka selepas ataupun di dalam sebuah pembangan. Ah. Ah. Okay. Sebab dia pun dah bagikan cikgu terkena atmosfera dia berapa, ketumpatan air yang berapa. Jadi kita hanya masukkan saja dalam yeah. formula itu. Ah, okey. So kita up kita punya level sikit. Yes. Yeah. Soalan ke-8. Uh. Ha. Ah. Ini saya tak sempat lagi buat ulang gaji semalam cikgu. <laughs> saya sampai tujuh je. Tujuh je. Ah, okey. Ah. So kita tengok soalan dulu. Okay. Rajah 8 menunjukkan sebuah manometer ma mercury tak yang baik. disambung ke kelalang gas. So dekat sini kita ada gas Yang mana gas ni pun Akan ada Tekanan Tekanan dia sendiri okay. Ha, dan tekanan ni kalau kita perhati kita Tak baca soalan lagi pun Kita akan nampak yang Dia sedang menekan Mercury ni Ah, ha, okey. Okay So Bila dia menekan Mercury Mercury ni akan naik Dan dekat atas ni terbuka Dan dekat atas ni ada Pressure ATM pressure Okay Ah, ha, Okay So soalan dia dia kata Aa, berapakah tekanan gas termampat itu dalam unit sentimeter mercury? Uh -huh. Itu soalan yang pertama Kedua, hitungkan tekanan gas termampat itu dalam unit P pascal Pas Basically kita nak tukar unit Kita dah buat tadi soalan yang sebelum-sebelum ini Kemudian soalan seterusnya dia minta pendapat kita Adakah uh -huh. jawapan yang diperoleh di A dan B Jawapan uh -huh. ke atas tadi Akan berubah jika kita guna tube U yang lain tube manometer oh. yang lebih besar yang mempunyai diameter yang lebih besar. Okey. Okey. Ah uh, soalan insya-Allah kita dah boleh faham. Any volunteer yang nak explain kat sini? Mhm. Uh, Saya cikgu. Ah uh, okey. Okey, silakan. Dina. Dina, okey. Okey. Okey, uh, so dia tanya uh, berapakah tekanan gas termampat dalam unit CMHD. So pada asalnya uh, kalau tak ada bekalan gas, dia sebenarnya aras mercury tu sama tapi bila ada bekalan gas, gas tu termampat menyebabkan uh, mercury tu tertolak. So formula yang kita akan guna adalah uh, P, P yang kita nak cari, tekanan yang kita nak cari adalah sama dengan H tambah PATM. H tu adalah ketinggian, uh, oh. ketinggian okay. uh -huh. turus mercury tu iaitu 40, 40 uh, cm okay. dan tambahkan PATM sebab kita tengok dia terbuka uh, bahagian uh, yang belah kanan atas tu yang tiup tu so dia ter- okay. Uh, tiup tu dia terbuka so mm -hmm. ada tekanan atmosfera dekat situ so jadi untuk kita cari uh, tekanan hanya masukkan sajalah nilai-nilai yang dah diberikan okay. tekanan uh, atmosfera dalam, dalam uh, untuk dalam sentimeter mercury nilai dia adalah 76, 76 tu lah. Mm -hmm. So kita just tambah dua nilai kan? Hmm. Okey ini ya. dalam bacaan Sen sentim sentimeter mercury. So kita akan mercury. dapat berapa? 116. 16. 116 unit dia sentimeter mercury. mercury. Dan okay. kita nak ubah daripada sentimeter mercury kepada pascal. Okey, macam mana kita nak ubah dia? So untuk kita tukar ubah uh, unit sentimeter, sentimeter mercury kepada pascal kita akan gunakan formula H rho G. Okey formula yang sama. Okey betul. Formula yang sama H rho G dan H, H tu, kita? nilai H nilai H kita akan guna 116 yang kita dapat tadi. Dia sentimeter dekat situ. Daripada okay. soalan A tadi. Okay. tapi tapi ada ada satu kena tukar tu. Jangan jangan lupa. Lagi ah, kita kena tukarkan unit sentimeter kepada meter. Ya, okay. sebab nak so, masuk dalam formula kita guna guna unit SI lah. So ha -ha. 116 cm kepada meter dapat berapa? 1.16 meter. 1.16 meter. Okey. Sentimeter make bila. Ketumpatan iaitu yang dah diberi dalam a uh, soalan ialah ia 13600. Okey, 13600 ke tumpatan mikuri uh -huh. darab dengan graviti uh, 9.81 okey so final answer bila tekan kalkulator so, Jawapan yang kita akan dapat adalah uh, jawapan dia panjang tapi saya tukar dia kepada bentuk perwakilan piawai iaitu 1.55 darab 10 kuasa 5 pascal 1.55 darab 10 kuasa 5 pascal. Pascal. pascal ha nampak cantik nombor tu kan fuh ha, so senang je okey uh, soalan terakhir Berubah ke tak berubah? Tidak berubah. Tidak berubah. Sebab? Kerana uh, tekanan dalam cecair itu tidak bergantung kepada luas permukaan. Ya, betul. Kalau kita ingat balik mula-mula kita recap tadi, faktornya menentukan tekanan adalah sama ada ketinggian dia ataupun Tumpatan dia sahaja. Jadi, luas besar mana, tak kira. Hmm. Okay Okey, sebab okay. tu lah dia tak berubah cikgu. Eh? Nah, selesai soalan lapan. Okey, baik. Jadi, kita nak berhenti rehat dulu kepada anda semua kalau ah ha? nak lagi. Sabar. Kita berhenti rehat dulu. Selepas ini, kita akan sambung balik dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya dan juga cikgu Dizul kita. Jadi cikgu, nak yeah. kata ada lagi satu soalan yang cikgu nak kongsikan kepada kami semua? Ya, yeah, saya kongsikan soalan yang terakhir okay. sebelum saya pulang ke rumah sedih tau. <laughs> <laughs> Okey, okay. soalan yang ke-9. Kita tengok eh, soalan ni tak ada gambar rajah jadi kita kena belajar imagine. Baik. Okay, selain daripada belajar imagine, bila kita baca soalan sepintas lalu, just keluarkan information yang ada. Uh -huh. Keluarkan saja. Okey, sebuah manometer mercury disambungkan kepada sebuah silinder. So, kita ada manometer. Uh -huh. um, uh, maafkan saya, lukisan saya cantik sangat. Kemudian, okay. manometer tadi. Baik. Disambungkan kepada sebuah silinder keluli. So, kita ada satu silinder. Uh -huh. Yang disambungkan. Cara cara sambungan, ah, uh, macam inilah lebih kurang te okey baik ha, cara sambungan okey dalam tu ada mercury mm -hmm. sebab manometer mercury okey dia kata tekanan gas termampat dalam ni ada tekanan gas ada gas dalam ni mm -hmm. okey dan tekanan atmosfera masing-masing 180 kPa dan 101 kPa Kilopascal. so kita tahu dia beri kat situ okey mm -hmm. kemudian kita juga ada information ketumpatan mercury dan pecutan graviti. Soalan dia. Hmm. Hitungkan perbezaan ketinggian. Kat sini kan akan nanti akan ada ketinggian yang berbeza side A dengan side B. Ah, sebab hmm. tekanan gas gas ni ada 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 tekanan yang lebih, dia menolak merkuri sebelah B ni akan naik ke atas. Okey. Ah, okey. So hitungkan perbezaan tekanan tu. Ah, susah tak soalan ni nak jawab? Hmm, hmm bagi saya kalau kita faham senang. Okey, okay, kita tengok tanya student kita. Ah, uh, ada tak? Uh, yang volunteer nak cuba. Okey, okay, okay. Asmaan. Okey, Asmaan. Asma Asma cuba Asmaan. Ah, uh, okey, di sini dia punya main uh, objektif dia nak cari perbezaan ketinggian. Jadi uh, dalam perbezaan ketinggian ni kita ada satu iaitu uh, tekanan gas yang dimampatkan iaitu 180 kPa uh -huh. dan tekanan atmosfera 101 kPa. Okay. Jadi perbezaan ketinggian dia akan sama dengan perbezaan tekanan tersebut. Jadi langkah yang pertama kita kena cari beza tekanan yang ada dalam uh, manometer ini. Okay. Jadi so kita cari beza gas dengan uh, lain lah kan? Uh, atmosfera. Okey, so gas Jadi, PG tolak uh, PATM P ATM. PG tolak P ATM. Jadi PG kita ialah 180. Okey. tolak 101. tu, kita akan dapat 79 kilo pascal. Kilo pascal, okay. Alright. Jadi, uh, dan kita dah dapat Uh, sebelum kita masuk step kedua Kita kena uh, Tengok dulu unit untuk kilopascal pascal ini Kita kena tukar kepada pascal Sebab hmm. untuk masukkan dalam formula Kita kena gunakan unit SI Iaitu pascal Jadi 79 darab 1000 Kita akan dapat 79,000 pascal okay. okay Bagus Jadi uh, kita tahu Main uh, untuk uh, uh, formula tekanan cecair ialah H Rho G P mm -hmm. sama dengan H Rho G mm -hmm. Jadi kita cari sekarang ialah T ketinggian dia so okay. kita, kita susun dulu lah formula, formula ni eh -ha. H bersamaan dengan P bahagi dengan Rho G Okay So P kita Jadi, yang atas ni lah kan ha, Yang atas tadi RM79,000 uh -huh. Bahagi dengan density uh, air uh, tu mercury, mercury. 13600 13600 darab, darab dengan graviti graviti so bila kita tekan kalkulator kita akan dapat 0.592 meter 0. ulang 592 592 meter, 592 meter. Uh okay so uh, kalau kita tinggal uh, jawapan sini salah ke betul? Hmm. Uh, Sebabkan ni dalam ni dia tak minta secara uh, spesifik kita boleh tinggalkan. Okay. Kalau minta secara spesifik untuk uh, mercury betul? kita okay. akan gunakan uh, CM. Okay. Iaitu kita akan bahagi, uh, darab dengan 100 iaitu 59.2 CM. Okey. HG untuk mercury dia kan. Ha. <laughs> nah. Okey sebab kita menggunakan ketinggian mercury. Mm -hmm. Okey, terima kasih uh, Asmaan. Asma Okey, terima kasih Asmaan. Maka dengan itu, mm hmm. Habislah soalan 9 kita. Senang kan? Tak adalah susah pun. Ah. First kita kena bayangkan mm. masalah yang wujud tu. Okey. Kemudian bila dah bayangkan, kita list out semua information yang ada yang mungkin membantu kita. Mm hmm. Yang ketiga, kita senaraikan Formula yang nak guna Macam contoh ni yang inilah. Hmm. Kenapa Bak dia kena bahagi Kenapa kena kali Yes kan cikgu? Kemudian kita rearrange Equation Dapatlah Masukkan Information-information tadi ah. Sebenarnya fizik sangat mudah Kalau kita dapat Flow dia Ya yeah. ah, Okay So Sebelum kita tamatkan uh -huh. Habiskan Saya nak recap balik Boleh silakan cikgu Okay kita recap balik Apa yang kita dah buat hari ni uh -huh. Okay Dalam Tajuk tekanan 2.1 Tekanan di dalam saya Kita ada formula utama Formula utama yang kita kena tahu, kita kena faham nak guna dia macam mana. Dalam formula ini juga kita dapat lihat h dan density rho ya. adalah dua faktor yang menentukan tekanan tersebut. Selain daripada itu kita ada haa, ni empat situasi di mana tekanan di dalam cair diaplikasikan. Okey, selepas tu kita tengok balik tekanan atmosfera. Yang mana tekanan atmosfera ni rata-rata majoriti disebabkan oleh Berat udara. Berat udara. Sebenarnya kita tak perasan je. Sebab kita dah lahir pada lahir, kita ditekan oleh molekul udara. Tapi sebenarnya ada kat situ. So tadi kita banyak-banyak buat soalan, kita nak tukar daripada Pascal, pergi kepada milimeter mercury, pergi mm -hmm. kepada meter air. Ha, kita nak guna, nak tukar itu je. Penggunaan formula, still formula yang sama. Iaitu P sama dengan H, Rho, G. Kalau kita nak cari millimeter mercury kita gunalah density mercury. Kalau nak cari uh, ketinggian unit dalam meter air kita guna density air. Ha uh, kemudian kita lihat kesan dia. Altitudenya tinggi ataupun kedalaman memberi beza kepada tekanan dia. Kemudian yang terakhir dalam hari ini kita tengok tekanan gas. Kita dah kira beza ketinggian ni memainkan peranan penting kalau kita nak faham dia. Kita kena faham dulu H ni macam mana dia berfungsi. Mm -hmm. Kenapa sebelah sini yang yang saya tandakan bulat B ni lebih tinggi daripada sebelah A. Mm -hmm. ha, dia ada main push kat situ. Okay, oh. secara general lah saya ceritakan secara general. Okay. Macam mana kapal selam uh, boleh pecah macam tu. Uh -huh. Okay, kapal selam ni walaupun kita tahu dia ada dia dibina dengan ciri-ciri mm -hmm. teknologi yang bagus mm -hmm. tapi bila sampai satu tahap kedalaman yang terlampau dalam, okay. Teknologi tersebut tak dapat nak menahan tekanan dia. Ha, kapal selam dicipta ni, ni lebih kurang untuk berfungsi ataupun beroperasi pada kedalaman tertentu saja. Betul. Dan laut ni di kedalaman dia oh la dah. Hmm. Ha, kalau lah kapal selam tu mengalami kerosakan ataupun ada malfunction dan dia terpaksa jatuh ke bawah lagi melepasi had kedalaman dia seperti mana kita tahu kat sini kedalaman kita saya ni maka bila p ni ah kedalaman h ni bertambah mm -hmm. p ni pun akan bertambah ya yeah. ah. okey menjawab soalan uh, adam soalan awak memang di luar kotak eh <laughs> Okey, dia anggot di lah cikgu. Okey. Baik, jadi terima kasih banyak-banyak uh, kepada Cikgu Dizol dan juga pelajar-pelajar kita daripada Sekolah Menengah Sains Tapah Perak. Ingat macam Denny cakap tadi, jangan lupa unit. Uh, kalau tak nanti tak dapat markah penuh. Betul cikgu. Betul. Baik, jadi all the best kepada pelajar-pelajar yang mengambil subjek fizik ini. Insya-Allah jadi kita akan jumpa lagi untuk subjek seterusnya. Saya Akwan Nazri. Assalamualaikum. Bye-bye. TV KPM Untuk soalan perbandingan dalam fizik kertas 2 seperti soalan ini elakkan penggunaan frasa lebih sedikit lebih kurang atau menulis nilai sebaliknya gantikan dengan perkataan lebih daripada dan kurang daripada sekian terima kasih di sini cikgu ingin berikan beberapa tips menjawab soalan pengiraan fizik kertas 2. Yang pertama, senaraikan semua kuantiti fizik dalam soalan. Yang kedua, tulis rumus yang berkaitan. Yang ketiga, gantikan dengan nilai yang betul. Yang keempat, tunjukkan jalan kerja dengan lengkap dan yang kelima, berikan jawapan dengan unit yang betul. Untuk kertas 1, senarai formula akan daripada helaian kedua. Rumus yang diberi itu bukan untuk soalan kiraan sahaja tapi untuk soalan yang melibatkan hubung kait kuantiti fizik. Terima kasih semua. Ok, Assalamualaikum. Ok, cikgu akan kongsikan tips-tips untuk jawab soalan kertas 2. Ok, yang pertama, perhatikan pada perutukan markah yang diberi. Yang kedua, senaraikan isi-isi penting yang berkaitan dengan konsep yang ditanya. Dan yang ketiga, jika soalan melibatkan pengubahsuaian, pindah satu jadual supaya tidak berlaku isi yang tertinggal. Okey selamat menjawab